nama saya Muhammad Thailand bin Kasturi. Saya mengidap batuk ini terlampau lama sangat lah, bertahun. Jauh sangat batuk ini, jadi saya pun ubat dah, macam-macam ubat dah. InsyaAllah saya jumpa ubat ni yang bernama apa ni, kalau pink ni saya pun tak tahu apa nak sebut namanya, banyak sangat. Alhamdulillah saya belum habis kotak, batuk saya dah berkurangan banyak lah. Bukannya cakap 50%, 80% batuk saya dah hilang lah. Alhamdulillah dapat ubat yang macam ni. Bendanya pun tak mahal sangat, sampai pergi klinik kita beratus-ratus, tapi batuk dikasih buat batuk, tidur. Ini alhamdulillah. Ini namanya stamina ni ya. Buat batuk. Alhamdulillah. Kalau batuk kuat-kuat minumlah ini. Alhamdulillah batuknya boleh hilang.